1 + 8 = 9. And 8 + 1 = 9. 5 + 7 = 12. And 7 + 5 = 12. 2 + 10 = 12. 10 + 2 = 12. 3 + 7 = 10. 7 + 3 = 10. 3 + 9 = 12. 9 + 3 = 12. 4 + 6 = 10. 6 + 4 = 10. 5 + 6 = 11. 6 + 5 = 11.